de alguna manera sepas. ¡Ada! Se lo vio, se acabó. Pero te va. ¿Y qué? ¿Y qué te vas a decir en la noche? ¡Se lo voy a unir! ¡Ya sí! Senyum, senyum denganku, tiada seindah senyuman. Apa? Dah duit? Barang kamu banyak dah habis. Hari ini awal akan bermain. Saya pasti. Nampaknya aku gagal lagi kali ini. Selamat tinggal, gadis simpanan semasa.